Yeah, we don't have to fall from grace. Put down the weapons you fight with and kill them with kindness. Kill them with kindness. Kill them, kill them, kill them with kindness. Kill them with kindness. Kill them with kindness. Go ahead. Bye.
kelas peringkat kebangsaan. Dan yang kedua, harapan saya ialah agar anak-anak kecil saya sedar betapa bahayanya pembiakan nyamuk Aedes, apatah lagi sekiranya menghidapi demam denggi. Dan demam denggi sangat berbahaya kepada anak-anak kecil saya. Jadi daripada kecil inilah yang saya pupuk agar anak-anak sedar bahawa pembersihan itu sangat penting, kebersihan persekitaran rumah sangat penting. Jadi sampah jangan dibiarkan merata. Itulah antara harapan saya kepada anak-anak kecil saya. Walau bagaimanapun, juara tetap idaman dan harapan yang sangat menggoda. Thank you.